Selamat hari serta mari kami bahasa dengan kita semua kuis nenalar kabulai kita berbuletin ukas bagi Iban. Dara batang berita kali hari itu. Pemujur dijapai koridor kuasa oleh dikenak baru Sarawak skor kenyawari 15 tahun ke udah nyata mandang ke maik pengawak ngagai pemansang negeri itu lalu dipadahnya di model pemansang meruan di Sarawak. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Sohari itu Datuk Abang Openg Madah skor dah mata pengawak beranak ke pokok strategik dari sektor pribad engkau perintah bermacam industri kelebih lagi berkuasa oleh dikenak baru. Berbangunnya ku ia skor megak mujur nyendia ke peluang kerja engkau dagang baru kelebih lagi ungkup pengawak dagang miat engkau jalan pemesai PKS. The success of SCO is incomplete without mentioning Samalaju Industrial Park, the icon of SCO. This energy-intensive hub has received more than half of all investment allocated to SCO, a testament to the global interest in the abundant renewable energy supply that SCO offers to diverse industries. This crowning achievement within the SCO initiative is a direct outcome of Recorda's three key pillars, which comprise implementing infrastructure projects, attracting investment to SCO, and creating new employment opportunities for the people of Sarawak. We have come a long way and achieved strides in our aspiration to achieve SCO's vision. Our unwavering commitment to attracting investors and cultivating an environment ripe for growth has led to one milestone after another. Ia berlaku minyak lebih berjadi ke pengrami makai lemai ngintu genap tahun skor yang ke-15 di Palang Convention Benda Kuching BCCK kena hari 5. Nambah kenyak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari ke megak Chairman Kaunsil Pemansang Koridor Wilayah, Recorda, nyemetak madah ke pengeransiang Perintah Sarawak nanggam kerjasama dengan Perintah Besai serta Raban Bukai ke Bisik Kawul Besai dikenang rumban pemansang skor. Nyalai yang lempai ke pengandal ngambil skor terus nyari lokomotif pemansang Sarawak, mai ekonomi tegap tumbuh lalu merik pemayak ngagai rakyat Sarawak. Sama datai bini Premier Sarawak Puan Sri Dato' Amar Jumaani Tun Tuanku Bujang, sapit Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Ugah Mbas, engau Dato' Amar Rawang Tengah Ali Hassan, Speaker Kunsi Negeri Sarawak Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfia Wang Nasar, Menteri Kanan Kerja Raya Malaysia Dato' Sri Alexander Nantalinggi, Menteri Pemansang Induk Ruang Bilik Engkau Komuniti Dato' Sri Nancy Shukri, Menteri Penyerakup Bangsa Dato' Sri Aaron Aguragang, Menteri Industri Pemakai Komuniti Engkau Pemansang Wilayah Sarawak Dato' Sri Dr. Stephen Nudi Utum, Tuan Pegawai Eksekutif Recorda Datuk Ismawi Ismuni, Ex-Sapit Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Alfred Jambu Numpang serta bala temuai di Pawasa Bukai. Berita nangkanya, UPS Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerindang Sarawak MTCP sedia merik belanja ngemuntang pengawak dekat bantuk ngerembai ke industri kreatif di negeri itu. Kut Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerindang Sarawak Datuk Snowden Lawan belanjanya tahu dipinta terus nengah website MTCP engkau mata pun nengah online. Jadi dana ini digunakan bolehlah dipohon oleh mereka-mereka yang ingin mengadakan bengkel, workshop, khusus sebagainya, terutamanya dari segi-segi seni ini, tarian ke, membuat manik ke, dan sebagainya lah. Ia berlaku minyak lebih jadi ke pengawak Festival Tari Ngau Lagu Melayu Asli FTLA 2023 di tu kena hari 5. Datuk Snowden pada baru penyampau belanja ke tahu dipinta berpanggai dengan pemasai program kedekat diatur. Kita boleh bagi 20,000, 30,000, 50,000 dan sebagainya. Kalau dia memerlukan lebih banyak, kita tergantung dengan berapa scale bengkel tersebut. Nitiah ke penerang pekit final FTLA dekat mantai kebala finalis hari 10 Raban Tanda engkau 12 finalis individu penyanyi lagu Melayu asli ke Pelabuhan Penglamak 2 malam berjurut. Pengawak nangguh ke Festival Kesenian Sarawak 2023 kena 19 November tu dekat dipenyari ke Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerindang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah. Udahnya Hari Nembiak Sarawak 2023 dekat diatur di Kapit Penglamak 3 hari berengkah hari 1 Disember tu. Sapit Menteri Nembiak Lumba Engau Pemansang Orang Dagang Sarawak Dato' Jeneral Rentap Jambu Madah
Pemacam aktiviti dekat diatur bakal pengawak mandang kerja, aktiviti glamping, program Sarawak Aktif, fun run engkau mayuh kebukai. Dato' Gerald pengawak berjadi ke program mengenak rambai jakuk belia maju Sarawak Makmur, nyak dekat penyari ke Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Suhari itu Dato' Abang Openg kena 2 Disember 2023. Dan dua lagi pengisian yang saya sebut tadi. Yang pertama adalah dari segi Malaysian Book of Records, di mana kita menampilkan biggest flag dengan manik by Beats yang akan menerima sijil daripada Malaysian Book of Records. Dan satu lagi cara kemuncak adalah soul concert pada 2 hari bulan, di mana kita menampilkan artis Jamal Abdillah, yakni Zaid Yamani dan juga Dewi Sresta. Ini di antara tiga artis yang terbilang. Dalam pada itu juga kita juga menampilkan artis-artis tempatan seperti Ramesh Walter, Ricky Anderson, Firdaus Bentrang dan berapa lagi lah artis-artis tempatan. Ia berlaku minyak lebuh awam pemerintah Hari Nembiak Sarawak 2023 di Kuching kena hari 5. Nyalayan nesau mensia mayuh kelebih agi peranak dia sampal datai bericah ke programnya ilah. Agi ngenang berita di Kuching, semua oleh tamak percuma Kemiri Country Music Festival MCMF kena 1 hingga 2 Disember tu. Menteri Dekan Temuan Industri Kreatif ngoseni Pemerintah Sarawak MTCP Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah Madah, pengawak merik tamak percumanya dikena ngendang sukung peminat Maya Festival Kemangai Edition ke-10 tahun diatur. In the spirit of gratitude for the support given for the fans and community over the past 10 years, I'm thrilled to announce the admission of the Miri Country Music Festival 2023. It will be free, free, no cost for everyone. Ia berlaku minyak tengah teks jakuk dibaca Sekretari Mendam MTCP, Datuk Sherina Husaini bersebengkah awam pemerintah Miri Country Music Festival di Kuching kena 5. Ia pada baru program kedekat diatur di Koko Kabananya dekat mic 9 band muzik Ari Amerika, Vietnam serta band Ari Sarawak. These talented artists will grace the MCMF stage, bringing soulful sounds of country music to our audience. Additionally, MCMF has always been committed to providing a platform for local artists to showcase their talents, fostering a sense of community and celebrating the rich musical diversity of our region. Kuya MCMF Sururan Ransian nyendia ke pelasar ungkup bala artis menuato mantai ke bakat sidak narak semangat komuniti ngau ngerami pengaya pengelayan muzik di rantau tu. Galih berita di Bintulu. Kaunsil Nyaga Pengelikuan Menua MKN merambut ngemayuh kagi latih dikena bersikap negeri tu. Direktur Pengelikuan Negeri MKN Negeri Sarawak Muhammad Hafizi Putit ungkup pemujul dudi hari dia MKN dekat nak ulih terus ke latih pengasih tahun baru ke Jelintiang Raban di Negeri Sarawak ngawal komuniti. Dalam perambut nak dia tu 5 latih pengasih dekat dipicalai tahun baru yang kaum latih pengasih kedatai hari latih pengasih fizikal, latih amal tabletop exercise, ngau latih pengulai ngau komuniti. Tajak pihak latihnya kuya dekat nambah bakat tahun tu kalai MKN udah katur latih pengasih bisi 8 kali yang kaum sehari tu kuya. Ia berjakut minyak lebih dari anda pemerintah pengudah latih pengasih tabletop X Kidurong 2 di gerah MKN nombor 18 ngau gerah MKN nombor 20 diatur MKN Negeri Sarawak bergulai ngau Petronas Cari Gali Sunan Berhad BIF di Bintulu Empai Lama. Nitiah kepenerang bisik 34 agensi kengawal 120 penyerta udah nguluk program enggau 7 nguji tikas persikap Standard Operation SOP agensi kedekawal bergerah MKN nombor 18 enggau 20 tu. Suraya di Subies, sepenyampau 333 ikut dipilih Subies udah dikelala ungkup dipasuk dalam rintai documentation peminta status peranak benua. Dokumentationnya udah diadu rambau program Operation Tim Gau khas PPK dikena mutar ke penanggul peranak Sarawak kenarai status peranak menua berengkah hari 13 November tu tadi di Balai Komuniti Bekenu. Programnya udah ditampung baru di Balai Komuniti Sepupuk Niah 15 November 2023 sebelum tembuk di Dewan Kampung Madinah kena 21 November ilah. Nitih ku penerang batang 7 programnya dikena mutar ke penanggul peranak Sarawak kenarai sebarang dokumen pengelala engau apian diaku status peranak menua. Kelimpah rinyak 7 bukai programnya dikena nyidik engau ngelala peranak Sarawak, engau peturun sidak kenali status peranak menua.
Berbangunnya mayu hari luar menua UPS megak bersama datai bertanya ke status peminta sidak yang kaum peminta baru. Kepenudi Dilijet Ari UPS Bertanam Betupik Sarawak udah ngatur penemu Suraya belajar ke projek Industri Bertanam IAT UPS Bertanam Betupik Negeri Sembilan. Dah banyak diserta 14 pegawai hingga 6 orang dagang bertuai ke penulung pegawai pemansang komuniti kanan UPS Bertanam Betupik Sarawak Nur Asmah Suhaili lalu disambut penulung Direktur Unit IAT Negeri Sembilan Darana Koyah Muhtadin. Sidak udahnya dibaik ngelawak ladang Sacha Inci Superfood Sdn Bhd di Sempulang Sapit Direktur Negeri Sembilan Umairah Abu Kasim. Pengudahnya bala dilijet dibaik ngagai kilang injen Sacha Inci, kala itu pegawai Sektivia C. Takong udah meri penerang pasal pengawak nanam Sacha Inci nyentuh cara nginjennya. Kuia pengawak nanam Sacha Inci mai hasil besai kalai tiap ikar endur Sacha Inci ditanam oleh mansut kasil urung RM2.000 engau RM10.000 ente ditanam petanah pemesai 5 ikar. 7 jalai nemuai seraya gawaknya megak dikenak merik peransang ngagai bala pegawai pengembiang nguliah ke penerang engkau penelebak baru kelimpah belajar engkau mendak aktiviti nginjen belalau ke pengawak petanam Betupik. Bala dilijet kenemuainya megak boleh penemu engkau pengelandiak teknologi pemaduk baru suraris engkau pemansang ke mayari. Nah kak tu dulu boleh tunukas impan ngalih hari tuk bulai ngokis nanala. Berita kesilagi tu dipedak dengan semua laman media UKAS yang kau berportal ukas.sarawak.gov.my engkau UKAS channel di YouTube. Sudah hujung ke Buletin UKAS, aram sama mendak pengerica pengerami makai lemai ngintu genap tahun skor ke-15 ke dipenyadi ke Premier Sarawak di Palan Convention Borneo Kuching Kenari 5. UKAS #saluran informasi rakyat Selamat hari.